Ada barang, ada produk. Hanya penerangan kita buat tu daripada orang tu yang salah, bukan daripada penghasilkan. Kita ada punya budak, ada enam punya budak. Sebab tu bila kita boleh cakap tentang budak ni, aku juga budak kita beli, wah imas tu dia pun dia tetap kena beli. Di situ je dah ada akad. Pemberian dan penjualan. Ada budak, ada budak. Ah, ini bukan, ini bukan kaya lah. Kalau tu yang kaya, saya tak nak cerita depan-depan kat sini. Weh, geram dia lah. Geram. Ya. Saya ada 4 soalan.